سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم وفقنا في الإيمان. طيب besok kita mulakan dulu lah dengan kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. So, kita tengok sikit. Saya tanya screen. Screen. Share. Okay, biar nampak ke skrin saya? Nampak saya, nampak. Nampak? Boleh saya. Okay, alright. So, tengok sikit apa yang kita akan belajar pada hari inilah. Okay. So, sebelum ni kita dah buat pretest, problem solving matematik pun kita dah buat. Minggu yang kedua, minggu ketiga, yang video tu lah. Heuristic process. Hari ini kita akan tengok minggu yang keempat punya masalah, iaitu problem solving in mathematics. Okay, yang ini kita akan tengok experimental learning in problem solving. Lepas tu problem solving on algebraic equation. Okay. So, seperti biasalah, lepas kelas nanti saya akan bagi assign task. Tapi saya akan bagi awak how, macam mana kita nak solve. Yeah. So, awak kena solve sendiri, cuma saya tunjukkan jalan je macam mana awak nak solve. Okay. Okay, alright. So, beberapa task kita adalah unit 3. Yeah, kalau ada yang dah ada buku, boleh rujuk lah. Unit 3, task 13. Unit 5, task 5. 15, 18, 21, 31, 33, 35 dan 53. Okay, pada hari ini juga, saya akan assign video presentation. Okay, video, assign video presentation task. So, maksudnya, awak kena buat presentation video dan submit pada saya dalam masa seminggu lah. Maknanya next class kita hari Khamis, so sebelum next class, hari Khamis next class, awak kena submit video presentation. Okay, apa yang awak kena buat presentation ni, kita akan tengok sikit. Tak faham dia tanya? Faham tak ni? Minyak ke ni? Faham sir. Faham sir. Sir, sir. Ya, ya. Ada seorang tu dia tak boleh masuk sebab dia ada problem lain. Problem lain? Dia nak masuk ke Gmail tu jadi loading, dia punya loading tu 2 tahun. So, Selcom ke? Dia pakai Selcom ke? Oh, okay. Mungkin dia pun Selcom tu. Okay, tak apalah, nanti kalau dia tak boleh masuk, saya record video ni. So, nanti saya akan bagi video dekat Google Classroom, dia boleh check kat situ. Okay, sir. Okay, kalau boleh masuk, dia masuk je tengah-tengah, tak apa. Okay. Okay, right. Okay, so ini kita ada presentation 10%. Okay, presentation 10%. Presentation 10% ni, ni lah assessment kita ni. Okay, presentation 10%. Video presentation lah. Okay, macam mana kita nak buat video presentation ni? Okay, yang ni, dibagi kat kita task ni. Each of figure 1 sampai 4. 1, 2, 3, 4 ni. Shape triangle shaded in white and grey. Find the number of white triangle and grey triangle when extend to figure 105. Okay, kalau jadi figure 105, berapa triangle yang ada? Yeah. Find the number of white triangle and grey triangle apabila awak extend figure ni jadi nombor 105. Ni buat kita sampai 1 sampai 4 je kan. Awak kena extend ni sampai 105. Oh, awak kena ada rumus lah. Okay. Generalize it finding to both even and odd numbers. Okay. Sama ada ni lah nombor genap ataupun nombor even lah, odd ataupun even numbers. Okay. Okay, so yang ni awak kena bincang dalam group. Yeah. Okay, after awak solve the task ni, a verbal presentation. Okay, 5 minit ya nak. 5 minit dalam group ataupun individual. This is required to describe the process and ideas using this task. Okay, so since saya tak naklah buat-buat seorang begini, so awak buat group. So awak ada 24 orang. So satu group dalam 4 orang. Boleh? Boleh kot. InsyaAllah boleh, sir. Boleh, eh? So, awak kena buat grup sendiri lah. Buat grup sendiri, satu grup 24 bagi 6 lah. Sorry, 24 bagi 4, 6 lah. So, ada 6 grup. So, ada 6 grup. Nanti awak boleh free lah. Boleh free nak buat grup dengan siapa-siapa pun. Awak buat presentation 5 minit. And then, Google Meet awak ni boleh record tak ada record? Tak tahulah, sir.
request nak masuk. Cuma saya nak dah bagi diri. Ada yang request nak masuk ke? Cuba try dia masuk masuk balik. Sebab sini dia tak keluar kat skrin saya. Google awak punya Google Meet tak pasti boleh record ke tak boleh record. Cuma kalau awak tak boleh nak record, awak tahu screencast? Tak. Maksudnya tak awak tahu. Present awak kena cari app yang boleh presentkan awak punya ni lah screen ni. Sekarang ni saya guna record guna Google Meet. Cuma saya tak pasti yang kalau account Google yang personal ni boleh ke tak. Okay, sebab saya guna Google ITM ni. So kalau tak boleh, cuba cari alternatif lain lah. Awak nak guna Skype ke, sembang ramai-ramai, nak present, tapi awak kena record lah. Okay, contoh awak guna Skype kan. Nak explain awak punya apa, macam mana awak solve masalah ni. So, awak record lah video tu. Awak guna Skype ke, screencast, anything. Tak kisah, saya tak kisah nak guna app apa, asalkan awak boleh tunjuk yang awak berbincang dalam video tu. Okay, eh? Boleh kat ni? Faham tak saya cakap apa ni? Faham saya. Faham lah? Tak faham tanya. Faham. Okay. Okay, alright. So, process idea solve the task. Okay, this presentation should be in video format. So, ada video lah. Of this presentation will be based on, okay. Satu, mathematical content, use of knowledge, articulation of problem, correctness, appropriate of solution, coverage, formation, strategies. Okay, awak terang lah macam mana awak solve dia ni. Okay, presentation skill. Ni cara awak selesaikan. Yang ni presentation skill. Okay, awak nak present dalam bahasa Inggeris boleh, dalam bahasa Melayu pun boleh. Kat sini dia kata dalam bahasa Inggeris. Tapi saya tak kisah lah. Awak nak bahasa Inggeris pun boleh, bahasa Melayu pun boleh. Sebab video ni untuk saya je. Okay, presenter skill in terms of energy presentation, pace presentation, video aids and confident information reader. Okay, language in terms of speaking clearly, fluent and effectively English language. Okay, dia nak English tapi saya tak kisah. Awak ni English boleh, Melayu pun boleh. Depends. Pada mana bahasa yang awak selesa lah. Okay, eh? Alright, itu adalah untuk awak punya presentation skill. Okay, kat sini ada rubrik juga. Okay, ini makam kriteria pemakahan lah. Awak bincang kriteria pemakahan. Okay, satu paling rendah, empat paling tinggi lah. Okay, eh? So kita ada berapa kriteria? Content, presentation skill, language. So ada tiga kriteria saja. Okay, eh? Ada masalah tak? Soalan tak untuk aktiviti awak ni? Aktiviti presentation? Tak ada. Sir. Tak ada, eh? So kalau tak ada, okay, bila awak buat video nanti, kat sini saya ada buat sign. Sign satu video presentation task. So awak boleh dapatkan dia punya PDF tu dalam ni. Saya letak PDF kat sini. Dan nanti awak upload video ni dekat Google ni, Google Classroom ni. Okay? Okay. Okay, sir. Okay, so kalau besar file awak tu, awak cuba compress lah sikit jadi kecil. Okay, itu untuk kita punya video presentation task. Okay, masa seminggu lah. So next class 12 hari bulan. So by 12 hari bulan lah awak kena submit ni. Okay. So kita tengok sikit kita punya slide kita ni. So hari ni kita dah masuk minggu yang ketiga. Okay, benda-benda thinking for novice. Okay, apa kita akan tengok hari ni adalah problem solving. Okay, apa itu problem solving? Apa? Problem solving ni adalah proses used to obtain the best possible answer to unknown by drawing a permanent subject knowledge and objectively and critically assign quality, accuracy, reference and knowledge and data rather than trying to combine various memorized solution. Untuk problem solving ni macam mana kita nak cari jalan jalan penyelesaian yang paling ringkas dan mudah. Itulah nak senang cerita lah. It involve an exploratory phase and understanding developed throughout the problem solving process. Okay, yang ni kata-kata daripada books lah. Okay, books. Okay, alright. Tengok sikit apa problem solving. Okay, problem solving yang kita buat sebelum ni, kita panggil non-routine problems. Non-routine problem maksudnya awak ada soalan matematik. Tapi kebanyakannya kita tak selesaikan secara rumus kan. Awak guna cara yang lain daripada rumus tu, out of the box akhir. Okay, non-routine problems is any complex problem that requires some degree of creativity and originality to solve. Non-routine problem typically do not have an immediate appearance strategy for solving. Oftentimes when the problem can be solved in multiple ways. Maksud dia, kalau awak guna non-routine problem solving, bukan satu jalan keluar. Okay, macam kita, macam maksud saya bukan satu jalan keluar ni, kita ada satu masalah, bukan satu penyelesaian dia, ada banyak penyelesaian untuk satu masalah tu. Okay,
Contoh-contoh yang saya tunjuk sebelum ni macam mana nak selesaikan masalah untuk task tak sawak tu adalah salah satu jalan macam mana awak nak selesaikan. Tapi awak boleh guna cara yang lain kalau dapat jawapan yang sama, tak ada masalah. Okey, betul juga. Okey, eh? Okay, so kat sini kita nak saya nak terangkan sikitlah pasal 4 step problem solving process. Okey, 4 step problem solving process. Okey, kita ada Polya develop a 4 step problem solving process Miller. Okey, Polya ni nama orang. Okey, dia develop satu problem solving step untuk problem solving. Okey, step yang pertama, apa benda yang buat? Polya ni buat. Okey, understanding the problem. Okey, memahami apa itu masalah awak. Okay, can you state the problem in your own words? Okay, kalau awak jumpa sesuatu masalah, cuba convertkan kepada bahasa yang awak fahami. Okay, maksudnya cuba convertkan kepada ayat yang awak faham lah. Kan kadang-kadang ayat dibagi pekabelik sikit, awak tak faham cakap apa. So, tukar kepada ayat yang awak faham. Okay, what are you trying to find? Okay, cari apa yang kita nak cari daripada masalah tu. What are the unknowns? Apa yang kita tak tahu? What information we obtain from the problems? Apa yang diberi pada kita? Masa information yang diberi, information in any missing or not needed. Okay, buang segala information yang tak perlu ataupun tidak hilang lah, yang kita tak perlukan. Okay, yang kedua, devise a plan. Okay, the following list of the strategies although not execute is very useful lah. Okay, macam mana look pattern. Okay, ni biasa awak dah tengok untuk soalan task-task yang saya bagi. Okay, pattern. Tengok pattern, design the related problem, determine if technique can be applied. Okay, assign simpler or special case problem, gain insight into solution in the original problem. Okay, maksudnya kita examine problem tu, guna apa jalan penyelesaian yang paling mudah yang awak boleh guna untuk selesaikan. Kalau tak boleh guna bayangan dalam kepala awak, awak boleh tulis. Sama ada awak buat table, awak buat diagram, awak tulis dalam equation, awak guess pun boleh, and then awak check pun boleh, ataupun awak guna reverse engineering, work backward lah. Okay, eh? Okay, setakat ni ada nak tanya apa-apa tak pasal step-step ni? Mana saya punya pelajar-pelajar ni, ada tak ni? Tak ada lagi saya, tak ada lagi. Okay, tak ada tak lagi, saya teruskan je lah. Okay, alright. Step yang seterusnya, carrying out the problem. Okay, implement the strategy untuk satu dan step satu dan step dua tu. Perform any necessary action or computation. Okay, kita buatlah misalnya tu. Check each step of the plan as you plan. This may initiate checking or formal proof of each step. Keep a quick work, record of your work. Ni secara senangnya jalan kerja awak ni. Okay, kita dah plan. Kita dah plan, dah plan. So kita buat apa yang kita dah plan lah. Okay, eh? Okay, alright. So looking back. Okay, looking back ni maksud dia confirmation kepada jawapan yang awak dah buat tu. Okay, check result tu sama ada logik ke tak logik. Okay, some case dikata kat sini will require a proof, nak bukti. Okay, the pre solution in term of origin problem, does your answer make sense or reasonable? Okay, maksudnya betul tak jawapan kita buat ni? Kita boleh agak lah. Okay, determine whether there is another method of finding a solution. If possible, determine other related general problem which technique will work. Okay, nanti saya akan bagi slide ni. Kalau tak faham, boleh baca dulu. Baca tak faham, tanya saya. Okay. Okay, these are other general problem solving strategies or rules, thumb, useful problem solving. Okay, semua yang cara-cara tadi tu yang Polya ni, nama Polya yang buat ni, step 1, 2 sampai 4 ni. Okay, nama dia heuristic, okay, called heuristic, heuristic problem solving lah. Okay, okay, so sampai kat situ je kita punya, sampai kita punya slide untuk hari ni lah. Okay, pendek je slide kita, okay. Okay, so untuk task, okay, task awak, apabila boleh dapatkan task awak ni dalam homework ni, saya letak kat sini. Ada bawah ni ada task, okay, problem solving, task, okay, apa soalan dalam task, kita tengok sikit lah. Tengok kat sini. So, punya task B. Okay, ini task awak lah. Task awak untuk minggu ni. Okay, awak ada task 13 dan task unit 3 dan juga unit 5. Okay, task 13, tengok sikit soalan. Simple je kot benda ni. Simple je. Okay, soalan unit 3. Katanya Jamal ada 3 times as many comic from Chan. Chan has 2/3 as many comic book as Bahari. Bahari has 27 books. How many books do all of them have in total? Okay, cuba buat kira, Zat.
bagi masa 5 minit boleh kira? Kamu kira untuk saya berapa? Daripada soalan ni. Cuba kira Ustaz. Apa saya dengar Adi? Apa? Ni untuk soalan ni, plus 13. Cuba bagi saya ni, jawapan dia. Berapa buku ketiga-tiga orang yang ada? Jamal, Chan dengan Bahari. 99. 99 yang dapat mana ni? Ada buku ke? Tak ada. Ada buku? Buku tak ada. Tak ada buku? Oh, 99 kira dah? Baik, gua dah. Kalah je. Ha? Betul lah jawapan ni 99 biji buku. Ha. Okey. Jawapan ni 99 biji buku. Macam mana nak selesaikan tu? Kira. Okey ke? Okey, dah betul lah. Saya tunjuk sikit lah. So, ada member yang dah kira. So, kita tengok sikit macam mana kita nak. Apa penyelesaian dia. Okey, soalan dia, dia kata kat sini. Jamal, kita ada tiga orang kat sini. Jamal, Chan dengan Bahari. Okey, senang cerita. Tukar sikit nama dia. Jamal, kita ada Jamal. Katakanlah Jamal ni X. Lepas tu Chan ni Y. Bahari ada. Katakanlah dia Z. Senang lah. Okay, so kat sini dia kata Jamal has three times as many book as Chan. Okay, maksudnya Jamal ada tiga kali buku lah daripada Chan lah. Betul tak ni? Tapi dia kata Bahari ada 27. Lepas tu Chan ada, dia kata Jamal X. Jamal X ni. Lepas tu ambil. Tiga kali Y. Jamal ada tiga kali Y. X tu. Tiga Y lah. X sama dengan 3Y. Okay, Y sama dengan 2/3 Z. Y sama dengan 2/3 Z kan? Sebab dia kata kat sini Chan ada 2/3 as commit as Bahari lah, kata kan? So 2/3 Y sama dengan Y Z, sama kan? Dengan 2/3 Z. Y sama dengan 2/3 Z kan? Okay, bagus. Tak buat faham apa-apa. 2/3 Z. So Z adalah 27 kan? Okey. Kita dapat ni, kita boleh kira je lah kan? Okey, kita dapat nilai Jamal berapa buku dia? 3 kali, paling banyak sekali kot 54 ke? Lebih kurang kan? 27, 54. Yang ni berapa tu? 18 sir. 18? Ni 54 kan? 54. Okey. So yang ni lah, kalau tambah 3-3 ni. And then dapatlah jawapan dia berapa? Saya dah bagi jawapan lah. Okay, tak apa lah, semua. Rumah awak dah tiga. Okay, dah tu. Okay, yang seterusnya, tengok soalan dia. Task 15. Okay, dia kata kat sini, Alison Rachel lumba. Okay, Alison ada 10 minit head start, was running 3 km per hour. Lepas tu Rachel run 5 km per hour. Okay, minit berapa dia orang ni bertemu? Okay. Yang mana awak selesaikan kalau soalan macam ni? Ratio lah saya ke? And ratio? Ratio lah. Macam mana ni? Kita ada ratio, kita ada Alison. Dia bila orang, dua orang ni berlari. Alison ni 10 minit dapat head start. And then lepas tu lari dengan 3 km per hour. Tu ratio pula lari 5 km per hour. Nanti dia akan bertemu. Pada minit ke apa dia bertemu? Macam tu. Dia kata muka dia ni lah, tunjukkan sikit eh. Ini macam so, band. Yeah? Ya, yang macam apa nama, yang bunyi loceng. Dia bunyi loceng lah. Okay, kita ada yang ni Rachel lah. Rachel lagi dulu. Siapa lagi dulu? Rachel. Alison lagi dulu. Then kita ada Rachel. Okay, pada dia lagi-lagi, pada minit keberapa ni dia akan bertemu ni? Pada T keberapa? Kemudian mesti ni kosong lah. Okey, katakanlah kira lalian ratio ni T, ambil masa T untuk dihabiskan. Okey eh? T untuk habiskan, kalau yang ni? Kalau Alison berapa? 10 tambah T. Ha? 10 tambah T, 10 minit tambah T. Tak bolehlah 10 minit tambah T. Okey, Alison 10, T tambah 10 lah. Okay. Sebab dia lagi 10 minit lebih banyak kan, lebih lama.
Okey, awak tahu kan yang velocity sama juga dengan length over length time, kan? Yes. So kita ada listen dan kita ada V, ratio jugalah length over apa time juga. Okay, kalau kau masukkan nilai ratio ni kat sini, yang ni kat sini, boleh lah. Tukar je lah velocity dia tu. Kan velocity dia bagi kan? Yang ni berapa? Yang ni listen 3 km, 3 km per hour. Yang ni 5 km per hour. Okay, cuma unit ni, minit. Oh, tukar. So, kena tukar kepada hour. So, tukar kepada hour dapat berapa? 1/6 hour lah kot. Betul tak? Haa, 1/6 hour kan? 10 minit? 1 jam 10 minit. Okay, kenapa dapat 1/6 hour? Sebab 10 minit. 10 minit ni sama dengan 1/6 jam lah. 1/6 hour. Boleh buka ia ni 1/6 lah. Boleh masuk, boleh kira. Ya, yeah, tapi awak kira lah. Saya tak kira lah. Okay, ada soalan ke nak soalan ni? Length tu nak tukar dengan apa, sir? Eh? Length tu? Tak perlu pun length tu. Tak boleh fikir solution dia. Sebab nanti awak akan samakan length ni sama jarak dia berlari kan dua-dua orang ni. Oh. Betul tak? Kalau nanti aku dapat VA. Oh, kita nak cari length, tak ingat. Silap. VA ni bukan dia nak cari length pun, nak cari masa dia. VB. T. T lah masanya kan? Yang T lah masa dia tu. Tapi T yang ni, T tambah 1 over 10. T tambah 1/6. Oh. Faham tak? Sekejap, tengah blur. Ya, okay, ajak saya tunjuk. Okay, so katakanlah yang ni T tambah 1 saya tulis T tambah 1/6 lah maksud dia kan. T saja. Okay, saya pindah semua. So, kita akan dapat yang ni VA darab dengan T tambah 1/6 sama dengan L kan. Kita dapat V ratio ni darab dengan T sama dengan L kan. Ni kan sama kan. Okay, so bila awak sama, gantikanlah yang ni dalam ni. Awak akan dapat VA, T tambah 1/6 sama dengan VR, T. Okay. Okay, saya faham lah. Okay, V tu awak gantilah nilai dia berapa. Okay. Alright, so itu soalan yang kedua. Soalan yang ketiga. Okay, lebih kurang juga soalan dia ni. Dia kata Ali bekerja stay as long as Farhan to do certain work. Okay, Ali twice stay Farhan. Okay, kalau Ali bekerja, Farhan kena buat 2 kali kerja. Okay, faham kan? Siapa lama, siapa lagi laju buat kerja ni? Ali. Silap, Farhan. Farhan lagi laju lah sebab Ali lagi lama pada dia kan? Okay, working together then can work dalam masa 6 hari. How long it take Ali to done it alone? Okay, so macam mana awak nak selesaikan ni? 2x tambah y sama dengan 6 days. 2x sama y sama dengan 6 days. Boleh tak jawapan ni? Jawapan dia mesti lama lagi daripada dia bekerja 2 orang ni lah. Sebab Ali buat kerja seorang. Okay, yang ni kita guna konsep ratio lah, ratio. Senang lah. Dia katakanlah Farhan ni X kan, Ali ni Y. Macam nampak macam matematik sikit, kita buat macam ni. Okay, Ali, Farhan X, Ali ni Y. Okay, and then kita kita tahu yang Y ni sama juga dengan 2X kan nilai dia. Sebab 2 kali kan? Betul tak? Kalau dari segi masa lah. Dari segi kerja dia orang buat. Dari segi kerja, satu kerja Y buat, 2 kali X boleh buat kerja. Okay? Okay, alright. So, dari segi ratio, katakanlah sehari. Segi ratio sehari bersamaan dengan satu kerja tu, yang ni boleh buat X lah, sebab X ni untuk ratio untuk Farhan lah. Okay, kalau Ali, satu berubah lah, satu kerja, masa dia Y kan? Masa dia Y. Satu
Okay. Lepas tu dia orang ni dua-dua buat kerja, ratio dia satu per untuk kerja tu 6 hari. Okay, so kalau kita tambahkan, dia orang bekerja bersekali kan? Kalau ratio tepi-tepi juga macam ni kan? Dia kerja sekali, 1 per 6 macam ni lah. Kita tahu Y ni sama juga dengan 2X. Tambah ganti dengan jenang. 2X, selesailah masalah dia. Selesai lah. Saya tak selesai lah. Boleh eh? Boleh sir. Ini dia guna ratio. Ada yang tak faham tak ni? Ni ratio kerja kepada hari. Kerja kepada hari, kerja kepada hari. Dia buat satu kerja je ni. Satu kerja, berapa hari? Apa X? Satu kerja dia buat, berapa hari? Ini kita tahu satu kerja dia dua ni buat, 6 hari. Ratio tu diguna. Boleh eh? Boleh sir. Alright. So soalan yang seterusnya berkenaan dengan yang ni, umur. Okay, C, dia kata CH is more than the sum of A and B. Okay, faham apa yang kata ni? Ayat pertama dia bagi. C sama dengan A tambah B. C sama dengan A tambah B? C lebih besar daripada A tambah B. C lebih besar daripada A tambah B. Okay, berapa banyak lebih besar? 6. C itu A tambah B tambah 6. So awak akan dapat A plus B tambah 6 dengan C kan? Betul tak? Betul. Kan? CH is lebih 6 daripada A tambah B. Betul kan? Okay, seterusnya 5 years from now A will be half as C now. So 5 hari A kan? 5 years from now, maksudnya 5 tahun akan datang. Okay, sama juga dengan C bahagi dengan 2 sebab dia kata half, tak similar. Okay, yang ketiga, 5 years ago. So macam 5 years ago ni? Tolak. A super 3, B 5 tahun hence. Apa ayat ni cakap ni? Allah. 5 years ago, A was 1/3 as old as B will be 5 years hence. Maksud dia apa tu? A darab dengan B. 5 years ago, A tolak 5 lah. Sama juga dengan B per 3. Okay, bukan B per 3. Dia kata 5 years hence tu maksud dia 5 tahun in the future. Sama dengan 1 per 3 B. 1 per 3 B kena tambah 5. Tambah 5. 5 years hence ni kata. 5 years hence ni maksud dia 5 tahun akan datang. As old as B will be 5 years hence. Maksud dia kat sini 1 per 3 B tambah 5. 5 tahun lepas, umur A 5 tahun lepas sama juga dengan umur B 5 tahun akan datang bahagi 3. Okay. Okay, sir. So awak nak selesaikan macam ni kalau soalan macam ni? Persamaan apa boleh pakai? Persamaan serentak lah. Serentak. So pun boleh serentak lah. Guna yang ni lah. Sebab ini mudah sikit. 1, 2. Okay. So A plus B plus 6 sama dengan C. Lepas tu 2A tambah 10 sama dengan C. Ni faham ni tak? Kenapa kena macam ni? Saya darat 2, darat 2. Maksudnya malah nak jadi apa orang panggil bagi-bagi ni. Saya tak nak pilihan. Misalkan selesaikan lah. Bukan dapat nilai B ni sama berapa. Masukkan dalam ni. Boleh kira. Okay? Okay, sir. Okay, kalau awak nak telefonkan jawapan dia, dalam buku ke depan ni. Saya tak pasti. Okay, right? So, okay ni. Dah habis. Okay, soalan. Yeah? Tak, dia O cancer dia tadi. Okay, alright. So soalan yang seterusnya. So, kita ada sum of 3 consecutive integer. 11 is 11 greater than twice largest is sum. 3 consecutive integer is 11 greater than twice the largest of 3 integer. Find the conservative 3 conservative integer. So maksud dia apa ni?
Ayat pertama. Tengok ayat pertama ni, cari nak selesai masalah ni. Apa yang disuruh kita cari adalah nombor integer yang tiga yang berturut-turut tu. Ya, yeah? Prime 3, conservative integer, maksud dia cari nombor yang berturut-turut tu, tiga nombor tu yang berturut-turut. Tapi nombor tu tak tahu apa kan, berturut-turut. Betul tak? So kita tulis lah nombor yang kita tak tahu ni. XYZ. Yang ambil XYZ pula. Ya eh? Itu lah pula. Aku percaya ni. Okey, katakanlah integer kita tak tahu X. Nombor yang kedua dia betul-betul kan? X apa? Dia betul-betul kan? Macam nombor 3, 4, 5, 6, 7, 8 betul. X plus X. Ah, X plus X. Ah. Ikan betul-betul. Dah satu lah. Nombor yang kedua. Nombor pertama, nombor kedua. So nombor ketiga? X plus 2. Ah, X plus 2. Sebab dia kata 3 conservative numbers kan? Ya? Yeah? Conservative number. So nombor dia betul-betul. Okay, dia bagi dekat sini kata tambah ketiga-tiga nombor tu sama juga dengan nombor yang ketiga paling besar darat 2 is greater, is 11 greater. So dia apa tu? Kalau ada rumus ni. Eh, kenapa dia keluar? So ia adalah X tambah ni sama X plus 1 tambah X plus 2 sama juga dengan kenapa dia kata twice, dia kata kat sini kan, dia kata kat sini twice the largest three the largest of the three integers. Tahu paling besar sekali kat sini, yang ni lah. Kenapa dia keluar? Okay, yang ni boleh besar sekali. So maksud dia X plus 2 twice 11 times greater, bukan 11 times greater, 11 greater. Lebih 11 maksud dia. Tambah 11. Jadi macam ni lah rumus dia tu. So abang kena selesaikan lah, cari X tu berapa lah. Boleh lah cari kan. Boleh saya. Okay, alright. So soalan yang seterusnya. Okay, ini pun sama juga. A product of 4 pula ni. Conservative whole numbers is 3024. What is the numbers? Give your reason. Okay, sekarang kita ada tadi tambah ni produk. Produk maksudnya darab kan? Darab. So, abang kena darab 3 nombor tu. Kita tahu nombor apa ni? Last kali 3024. Abang kena dapat 34 nombor tu. Sebagai contohlah. Macam mana abang nak selesaikan ni? Nombor apa awak nak try-try? Yang ni kita boleh guess dulu, guess. Nombor apa awak nak guess? Nak darab 4 nombor. Agak-agak awak dekat 3024. Nombor apa paling mudah kita nak guess? Ya, biasanya nombor paling mudah nombor 1, 10, 100, 1000 kan? Nombor tu paling mudah kita nak darab kan? Betul tak? Jadi kan dia kata 4 nombor yang berturut-turut kan? Empat nombor yang berturut-turut. Nombor. Okey, contoh buat satu. Satu, dua, tiga, empat. Kita ambil yang nombor satu. Nombor satu senang kan? Empat nombor berturut-turut. Yang pertama yang ambil satu, dua, tiga, empat. Dapat berapa yang kau darab ni? 24. Lah? Kecil sangat kan? Kecil. Okey, so kita try yang nombor yang besar pula. 10. 11. Awak nak ada macam ni tak? Kau saya malas dah. Kerja dah kat 10, kuasa 4 kan? Dapat berapa? 10,000 kan? 10,000. Besar lah pada ni kan? Ni saya baru dapat dengan 10 sahaja. Kalau saya dengan nombor yang lain, mesti lagi besar daripada 10,000. Buat apa saya nak dapat dengan nombor yang lain lebih besar daripada 10,000 kan? Betul saya. So, dia sama ada 5, 6, ini 7, 8, 9. Jadi nombor ni kena berturut-turut. So nombor ni. So macam mana abang nak cari reason ni? Nak pilih nombor? 4 nombor kita nak cari ni. Dia boleh jadi 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. So macam mana abang nak cari reason ni? Lama juga nak kira kalau pakai satu-satu ni. Perasan satu benda tak dekat nombor ni?
Ada 3, ada 0, ada 2, ada 4. Okey, awak tengok nombor kat belakang sekali. 4. Ada 4. Okey, kalau nombor 5, apa-apa yang darab dengan 5, apa yang awak dapat kat belakang sekali? 5 dengan 0. 5 dengan 0 sahaja kan? So, ini ada 5 dengan 0 kat belakang ni? Ada. Ada kan? Dia tak ada, bukan 5, bukan 0. Maksud dia, 5 ni ada dalam ni? Ada. Ada 5? Tak ada. Tak ada. Kalau 5 ada, nombor kat belakang ni mesti sama ada 0 ataupun 5. Betul-betul. So, kalau 5 tak ada, nanti je 8, 9. So, nombor yang boleh kita pakai cuma 6, 7, 8, 9. Kenapa 6, 7, 8, 9? Ada 4 kalau kita dah agak. Kenapa? Tadi kan dia kata berturut-turut kan? Kenapa awak tak try 4, 5, 6, 7 pun? Sorry, 4, 3, 4, 6, 7. Sebab berturut-turut. Berturut-turut eh? Dia berturut-turut. So, kalau awak ambil 3, 4, 6, 7, benda tu dah tak berturut-turut. 5, dia kan 5. Boleh. Tak boleh kan? So, sama ada 1, 2, 3, 4 ataupun 6, 7, 8, 9 je. Sebab 5 ni dah jadi orang tengah, dipisahkan 2. Okay, so kalau berdarab insyaAllah apa kau dapat? 308 dan 3024 tu. Boleh ke? Boleh. Boleh sahab. Boleh. So nanti dalam video rumah awak, yang ni kena tu dalam ayat lah. Awak kena tunjuk sikit. Jadi kita apa, awak punya calculation tu and then tulis sikit dalam ayat lah. Okay, right. Itu yang ke task 33. So task 35. Ayat ni pun sama juga. Okay, father sedia kata 5 kali umur anak dia. So katakanlah, so kita ada father. Kenapa dia kat bawah? Father and son. So father X, anak dia Y lah. Aku nak buat macam max sikit. Okay, son lah, son and Y. Okay, dia kata ayah dia 5 kali anak dia kan? So X punya kak? 5Y kan? Takkan buat sama dengan 5X pula kot. Yang anak ni lebih tua pada ayah dia berhenti. Okay, so 15 tahun, 15 years. Dalam 15 tahun he will be only twice as old as his son. Berapa umur dia sekarang? So 15 tahun akan datang. So saya pun tak tahu kenapa dia asyik keluar je. So 15 tahun akan datang, X tambah 15 sama juga dengan 2Y. 2? 2Y ke? Dia kata 5 tahun, 5 tahun akan datang. So dulu dua ke tambah 15? Y tambah 15. Y ke tambah 15 jugalah. Y tambah 15 juga. Okay, cuma nanti awak ganti lah nilai Y tu dengan apa? X tu dengan Y ke? Ganti lah mana-mana. Okay? Okay. X, Y. Betul lah kot? Kau tak betul saya buat ni? Kenapa tak tahu ni? Jangan tak tahu macam tu pula. Okay. Saya agak-agak betul lah kot. InsyaAllah. Betul kot. Nanti awak check balik lah. Kalau tak betul, beritahu saya. Okay, X. Ni Amin tengok jawapan. Ada jawapan ke? Ni Amir dia tu. Okay. Jawapan ni berapa? Dengan anak tua pada ayah pula lah. Ayah aku kena tua ada anak lah. Tak pun kalau nak mudah sikit, macam ni yang senang. Kita nak mudah sikit lah. So, son dia adalah X, ayah dia jadi merah. Ayah ada dua, ada satu. So, nilai rumah anak dia kat sini jadi 5X lah. So, bila awak buat macam ni, rumah ayah dia 5X kan? Yang batang akan datang sama juga dengan 2 kali X sama dengan 2X. Mudah sikit lah.
Tadi jadi pening sikit awak nak kena Y, ada Y pula. Okey tak ni? Okey, sir. Semua. Okey. Alright, so last sekali. Okey, so last sekali. Ah, ni pun mudah juga ni. Sharon is 30 years old and bank. Next year, dia kata he will be twice old as bank. How old are they? Okey. Ini awak buat sendiri boleh tak? Sama je ni. Boleh, sir. 15 tahun lebih tua pada bank, maksud dia. Band B plus 16 lah. Dia kata 16 tahun. So Sharon. Sharon. Macam mana nak buat ni? So kita ada Sharon. Sharon umur dia 16 tahun lebih tu pada band. Tambah umur 16 lah pada umur band. Lepas tu next year, S tambah 1. Lepas tu band, dua kali umur band lah. Band tambah satu jugalah. Haa, gitulah kot. Oh, yeah. Next year kan, next year. Dia kata next year. Okay. Okay, so lebih kurang lah macam tu. So, bila awak punya task, awak selesai lah. Saya sendiri task awak ni. Okay, Zakat ada soalan nak untuk awak punya task ataupun soalan lain ke? Tak ada rasanya. Tak ada rasanya. Yang lain yang ada? Asyik awak je jawab ni. Yang lain tak ada, tak ada soalan kan? Tak ada. Kalau tak ada, kelahir sampai kat sini je ni. Kalau tak ada. Okay, so nanti masuk dalam Google Classroom. Isi attendance. Attendance. Sambut awak by next week jugalah, 12 hari bulan. And then ada assignment satu, video presentation ni. So upload kat sini. Video lah. Buat group 4 orang lah. Satu group 4 orang. Okay, so ada 6 video lah ni, saya nak ada 6 video lah. Wakil dia hantar, Ben hantar nanti, make sure awak tulis nama Ali tu. Dekat pen hantar boleh komen kan? Dekat komen tu nanti tulis nama ahli-ahli awak. Nanti saya tak tahu siapa ahli awak. Dengan tulis nama penuh, dengan dia punya ID number. Sebab saya nak upload markah awak guna ID number awak, bukan dengan nama penuh awak. Okay, so make sure ID number tu awak tulis lah. Awak ada ID number dah ada kan? Ada. Ada saya ada. Ada kan? Kalau tak ada pula. Okay, alright. And then ni online referral journal pun sama. Pilih minggu ni lah. Minggu ketiga kan? Ke minggu keempat dan minggu ni? Minggu tiga. Tiga? Sekejap lah. Saya cakap balik. Satu, dua, tiga. Minggu keempat dah. Empat. Lajunya. Minggu keempat lah kita. Okay. Nak ada dua minggu lagi. Okay, and then kat dalam ni saya ada bagi slide tu lah kalau awak nak tengok. Okay? Boleh ke? Boleh. Bisa, boleh. Boleh. Okay, so kalau boleh, so sampai kat sini dululah kelas kita pada hari ini. So kita sudahi kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah wal as, subhanakallah wa bihamdika, syahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim wal as, innal insana lafii khusr illa allazina amsalu wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okay, cuba buat keluar saya nak tengok siapa yang tinggal sini. Kena saya. Cuba buat keluar dulu, saya tengok siapa yang sekali ada kat dalam ni. Kalau saya, okey lah. Kalau orang lain, maksud dia, dia pergi mana-mana tu. Saya ada se, cuma saya nak keluar sekali se. So, awak keluar dulu, saya nak tengok siapa yang ada dalam last kali. Okey se. Okey se. Terima kasih se. Good night se. Thank you se. Okey. Thank you se. Okey, right. Se, se. Ya, yeah, ya. Yeah. Nak tanya. Kang, sebagai tahu untuk assignment tu boleh kang present dalam bahasa Melayu? Boleh. Jadi markah untuk language dia sama je ke? Kalau sama ya, tapi guna bahasa standard lah, jangan guna bahasa kampung awak pula. Okey. Faham saya. Okey, saya akan tengok pada kelancaran awak berbicara tu. Okey. Faham saya. Okey, right. Sir. Yeah. Ianya present tu ramai-ramai macam ni asa. Contoh kalau awak guna Google Meet kan, dan awak buat screencast macam ni, bila seorang present and then awak bagi lah part lain pada kawan awak pula untuk present. Ianya buka facecam lah ke? Buka facecam. Awak kena buat video. Buat video, awak record and then make sure lah semua lah kena present tu. Dengan kawan awak. Okay, sir. Boleh eh? Boleh, sir. InsyaAllah. Okay, right. Thank you, sir.
Sabar. Satu lagi, sir. Ya, ya. Dia markah tu markah berkumpulan kan? Dia jadi markah sama rata ke berdasarkan siapa yang banyak cakap ke macam mana ke? Oh, markah tu. Markah tu saya bagi sama ya semua. Sama ya semua? Okey, sir. Okey, okey. Okey. Thank you. Okey, alright, sama. Ah, ambil rezeki free. Oh, semua tak ada. Okay. Alright, alright, alright. Okay. Stop sharing. Stop recording.